Disebabkan JDT kalah, so the kids need to go to school. Kita tak jadi cuti. And Sakura also need to go school. Cat school. Okay? You also need to go school. So you tak gigit-gigit orang. Tengok muka dia. Perut dia. Okay, harta-harta Yas bawa balik daripada sekolah. Why suddenly your cikgu... Pasal RM6 kan? Oh, cikgu. Anda cikgu Nani. Ha? Atas nama cikgu Nani. Buat sini. Wah, tu. Tu tu bahan ni. So... Ya! Buat apa? Buat apa? Sabar! Baba nak kira lagi gift Baba. Tada! Ya, sama kami. See? So cute. Tak tahulah muat ke kaki si Yas. Ni, saya layang. Is it using? Ni ya Yas dengan Cikgu Zul dari Satu Padang. Sepecah, lepas tu tukar stick. Ambil stick gini. This one dia punya present, tak tahu dalam dia apa. And this one. Dia tu final game lah. Tepat nombor 2. Buat wafer ya Yas. Nombor 1! You want buat wafer? Ya, nama tu nak cakap nani. So, botol ni can use pergi school? Ya. Okay. Okay. Tengoklah kucing aku buat apa. Semua benda dia buat kuisi check. Nampak tak? Aku tak tahu apa yang dia buat spot check. Sakura? Sakura kuisi check apa tu? Sakura? Why? You buat kuisi check apa? Sakura buat kuisi check apa? I think mesti ada akan bunyi angin. See? Aku buat kipas. Kipas. Aku tak tahu apa dia nak buat. Dia nak jam, tak nak jam. Nak jam, tak nak jam. Baik sayang. Still cannot jump. Menjump. Tadaa. Dah masuk dah. Situ kat nak lompat dalam tu je Sakura. Kuhuuu. Ada fries. Prosperity. Ice cream. Mocha Oreo. Ya, dia tak makan. Saya nak kena pergi hantar bakul ni. Actually ni dulu bakul Sakura. Ke hantar pergi untuk Sky. But I'm not sure. I think Sky tidur sini eh? Akak? Sky tidur sini? Oh. Alah cute. Sebabkan dia gelap. Si tada, dia tidur sini. Sino mana? Hah? Dia tidur atas. Biar je. So bakul nak tak nak? Sky, later you sleep inside here, okay? I put there. Bye bye Sky. Good night. Sino tidur bawah meja. Okay, let's go sleep. Nampak tak bola-bola berbulu ni? Aku nak taruh dia sana sikit. This is my tempat. So, dekat sini. So, aku nak taruh kaki mana? Aku boleh selimutkan dia pakai selimut. Tapi dia tak suka. Kan
spesies yang mengada-ngada. So, kita tarik dia. Oh, dia tak sadar. Pusingkan dia. Okay, done. Dah pukul 3 lebih. Aku masih tak boleh tidur. Padahal aku bangun pukul 6.30 pagi. Hantar ya sekolah. And now dah pukul 3 pagi. Aku tak tidur lagi. Pada besok aku nak kena bangun awal. Mat mata ni segar gila, tak boleh tidur. Aku tengah tunggu aku ni stop sleepy kat ni tu sampai. Tu je yang boleh tolong aku untuk mengatasi masalah tak boleh tidur ni. Encik betul lah. Maksa tidur je lah. Dah lama kita Didi, say hi. Didi pakai baju. Tada. Didi anak comel. Ia lari. Ia, ia kata dia takut meletup. Aku takut meletup. Skirin, just skirin, just skirin, just skirin. Kita make flavor mango. See my baby girl tidur. Ini tidur dengan pakai cermin mata. Handphone kat sini. Dengan bantal luar harga. Sabar je lah.